Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam hormat kepada para penonton dan juga para pelajar sekalian. Dalam siri pembelajaran kita kali ini kita akan membincangkan beberapa soalan dalam modul latihan SPM dan dalam siri video ini kita akan membincangkan beberapa soalan yang berkaitan dengan tajuk fungsi. Okey meh kita mulakan dengan soalan yang pertama meh. Okey, dalam soalan yang pertama ini, diberikan rajah menunjukkan fungsi F uh, iaitu X kuasa 2 tolak 4, X tolak 5. Eh. Kemudian diberikan satu gambar rajah seperti ini. Okey, Amir tahu tak gambar rajah apa ini? Ha, ini gambar rajah anak panah juga. Ah, ya, betul. Eh. Okey, dalam gambar rajah ini menunjukkan eh, antara set A dan set B ini dihubungkan eh, oleh fungsi F ini. Jadi apa yang dapat diperhatikan di sini, meh? eh uh, 6 dan juga m ini dalam set a ini dipetakan kepada 7 dalam set b ya okey erti kata lain uh, 6 ni adalah objek 7 itu adalah image image kepada 6 ialah 7 begitu juga image kepada m ialah 7 jadi kita diminta untuk menentukan nilai m hmm, macam tu eh ya. okey meh ame boleh tak jawab soalan ni ha uh, ame cuba cikgu eh diberikan fungsi F ini dinyatakan dalam bentuk uh, titik dua bertindih anak panah. Jadi bila kita nak jawab cikgu, kita tukar dulu uh, cara kita tulis ni kepada kurungan dan sama dengan ni. Ha, uh, seterusnya cikgu, berdasarkan maklumat yang diberikan di sini, kita boleh tulis dalam bentuk tata tanda fungsi cikgu iaitu Fm sama dengan 7. Ha, uh, kemudian cikgu, kita gantikan Fm ini Yaitu dengan cara kita gantikan X ini dengan M lah. Dan kita samakan dengan 7. Dan akhirnya cikgu terbentuklah persamaan kuadratik di sini. Dan kemudian kita selesaikan persamaan kuadratik ni cikgu. Akhirnya kita dapat lah cikgu. Nilai 2 nilai M di sini. Iaitu 6 dan juga negatif 2. tapi oleh kerana sini dah kita dah gunakan 6 tu cikgu. Jadi maknanya nilai M itu negatif 2 lah cikgu. Inilah jawapan dia. Ah, Okey bagus, bagus. Bagus. Eh. Tepat sekali ya. Eh. Ha, baik. Okey, meh. Untuk soalan yang kedua, ya. Diberi fungsi fx sama dengan 3 tolak x. Kemudian gx sama dengan hx kuasa 2 tolak k. Dan fungsi gf iaitu 3x kuasa 2 tolak 18x tambah 5. Okey, soalan ni ialah cari nilai h dan nilai k. Hmm, macam mana, meh, nak buat? Uh, cikgu, cikgu bagikan uh, idea boleh tak, cikgu? strategi penyelesaian dia. Nanti Amir akan cuba selesaikan. Ha, Okey, boleh, boleh. Ha, baik. Idea dia macam ni, meh. Di sini diberikan fungsi gubahan GF. Okey. Jadi, peringkat awal ni kita abaikan dulu. Letak tepi dulu GF ni. Baik, sekarang apa yang kita nak buat ialah Amir ambil fungsi F dan G yang diberikan ini. Amir cari fungsi GF. Dah dapat dah fungsi GF yang Amir punya kan? Kemudian Amir bandingkan perkali uh, dengan fungsi GF yang diberikan ni. Uh, itulah strategi dia. Uh, baik cikgu, berdasarkan kepada uh, strategi yang cikgu katakan tu tadi, maknanya kat sini uh, kita kena cari fungsi GF. Uh, jadi cikgu, uh, langkah pertama Amir tulis uh, fungsi GF ini sebagai fungsi G dengan objek dia ialah fx. Jadi, Uh, kita gantikan fx itu dengan 3 tolak x iaitu fungsi fx ni kemudian juga kita gantikan uh, 3 tolak x ini dia akan menjadi objek kepada fungsi g jadi maknanya cikgu uh, nanti Amir akan gantikan 3 tolak X ini ke dalam X ni lah cikgu dalam fungsi G ni. Nanti kita akan tulis seperti ni lah. Uh, Okey bagus-bagus. Okey teruskan Amir. Uh, seterusnya cikgu kita kembangkan Tiga uh, tolak x kuasa 2 ni jago uh, kita boleh tulis seperti ini dan kemudian jago kita ringkaskan dan kita tulis uh, dalam bentuk yang serupa dengan gf ni jago. Hmm okey bagus bagus. Okey teruskan ya? Eh? Uh, seterusnya jago uh, kita bandingkan uh, gf yang kita dapat ni tadi kita bandingkan dengan gf yang dia bagi. Hmm okey. Macam mana meh cara nak banding? Cara nak banding ni cikgu uh, Syaratnya ialah bentuk ni mesti serupa cikgu Itulah sebabnya tadi Bila Amir ringkaskan yang atas ni Amir mesti ringkaskan ni ke dalam bentuk yang serupa dengan GF yang diberikan ni Baru kita boleh buat uh, perbandingan cikgu Betul kan cikgu kan? Uh, betul ni ya, betul Okey teruskan Baik seterusnya cikgu Amir bandingkan di sini HX kuasa 2 Perkali kepada X kuasa 2 Sini perkali kepada X kuasa 2 3 Uh, maka daripada sini jaga, uh, dapatlah kita nyatakan bahawa nilai H itu ialah 3. Uh, kemudian jaga, uh, kalau kita bandingkan pekali kepada X ni, di sini 6H, di sini 18 kan? Jadi, oleh kerana H itu 3, jadi 6 kali 3, itu sebab sini 18. Hmm Okey, okey. Uh, kemudian meh? Kemudian jaga, untuk dapatkan uh, nilai K jaga, kita bandingkan pemala ni. Jadi, 9H tolak K ni adalah suatu pemala. Di sini pemala ada 5. Jadi, maknanya, cikgu, kita bandingkan sembilan H tolak K ni sama dengan lima. Jadi, di sini, cikgu, kita gantikan nilai H yang kita dapat, iaitu tiga ni tadi. Maka, kita ringkaskan Akhirnya, cikgu, kita dapatlah nilai K iaitu dua puluh dua. Okey, bagus-bagus. Jadi, ambil ingatlah, eh strategi penyelesaian dia tu, ya. Eh. Baik, cikgu. Okey, baik kita teruskan dengan soalan yang ketiga. Eh. Diberi bahawa fungsi F song sang hmm, sama dengan MX tambah 3 per 4. Dan fungsi GX ialah 4X kuasa 2 tolak 3. Okey, cari yang pertama FX dalam sebutan M. Yang kedua, cari nilai M jika FX kuasa 2 sama dengan 2GX. Hmm, macam mana? Yang ni ambil, boleh buat tak? Ah, uh, cikgu kalau Amir kata macam ni boleh tak cikgu? Nak dapatkan fungsi f ini daripada uh, f songsang ialah dengan cara kita songsangkan f songsang ni cikgu. Ha, betul betul. Okeylah, cuba Amir Ah, uh, okey cikgu. Kalau macam tu cikgu, sebagai langkah pertama untuk dapatkan songsangan kepada fungsi f songsang ini, caranya ialah fungsi f songsang ini kita samakan dengan y cikgu. Kemudian cikgu kita tuliskan X dalam sebutan Y. Bila kita tulis X dalam sebutan Y cikgu. Ha, dapatlah kita tulis seperti ini. Dan akhirnya cikgu kita dapati bahawa fungsi F nya ialah. Kita gantikan Y ini dengan X. Maka dapatlah 4X tolak 3 per M. Ha, nah, itulah cikgu fungsi uh, Fx dalam sebutan M. Betul cikgu eh? Hmm, Okey betul. Bagus. bagus. Okey bagaimana pula soalan B? soalan B ni cikgu uh, Fx kuasa 2 Maknanya cikgu Kita akan gantikan objek X ni dengan X kuasa 2 Kemudian yang Gx ni cikgu Kita salin balik je lah Dengan fungsi Gx yang diberikan ni uh, Soalan B ni cikgu uh, Nanti dia akan jadi macam ni lah cikgu uh, Ni adalah fungsi F Yang kita telah gantikan objeknya dengan X kuasa 2 jadi kita dapat tulis seperti ni cikgu iaitu 2 sini ni adalah gx 4x kuasa 2 tolak 3 ni Haa, ah, ok, bagus-bagus Kemudian, meh, teruskan, meh Haa, uh, nak cari M, cikgu, eh Haa, uh, yang ni tak berapa tahu, cikgu, eh <laughs> Boleh cikgu tunjukkan, eh, cikgu? Haa, <laughs> ah, boleh, meh, boleh, Okey Haa, ah, ni dia tricky aja meh, ambil tengok, eh Simple dia ni sebenarnya Ambil tengok, eh, kita susun atur balik ah jadi macam ni, nampak tak? Uh, 2 kurungan 4x kuasa 2 ni tolak 3 ni kan ambil bawa ke kiri jadi bahagilah m bawa ke kanan jadi situlah dan nampak tak ah atas bawah ni sama kan yang sama ni kita potong je meh hmm yang tinggal apa oh betul cikgu eh yang tinggal m sama dengan 1 per 2 lah itu eh? yes okey itulah jawapan dia eh okey meh kita teruskan ke soalan yang seterusnya Okey, Meh, soalan yang keempat eh diberikan fungsi f hmm. p x tambah q per x tolak dua. Eh. Okey, dan fungsi songsangan f ialah dua x tolak lima per x tolak tiga. Okey, cari nilai p dan nilai q dan yang kedua cari nilai f songsang kuasa dua dua. Uh, Okey, macam mana meh? dengan soalan ni? Ada idea tak? Uh, untuk soalan ni je, kalau me kata macam ni betul tak, ego? Mula-mula cikgu -mula, kita abaikan dulu fungsi songsangan F ni. Kita ambil fungsi F yang di atas ni. Kita dapatkan fungsi songsangan. Kemudian dah dapat dah cikgu yang fungsi songsang yang kita dapat tu. Kita kemudian kita bandingkan dengan fungsi songsangan yang diberikan ni cikgu. Betul cikgu eh? Ha, betul lah Betul. Bagus eh? Ha, tapi kami kat situ uh, ada satu kesukaran sikit lah kalau kami buat macam tu eh. Sebab apa tau? Sebab bila Amir nak cari fungsi songsangan kepada fungsi F ni, Uh, di mana fungsi F ni kalau kita tengok eh, pemala yang diberikan di sini dalam bentuk uh, huruf PQ eh, bukan dalam bentuk nilai berangka. Jadi nampaknya di situ nanti akan timbul sedikit uh, kerumitan. Tapi idea ni tu betul. Oh, okay juga okay. Jadi nak buat macam mana juga eh? Uh, dia lebih baik meh buat macam ni. Ame abaikan dulu fungsi F ni. Amir ambil fungsi songsangan ni. Ah, daripada fungsi songsangan ni, Amir dapatkan fungsi f. Hmm, caranya macam mana? Caranya kita cari songsangan kepada fungsi songsang f ni kan? Macam yang kita buat tadi. Ah, okay juga okay. Kemudian nanti akan dapat fungsi f. Kemudian baru bandingkan dengan fungsi f ni. Betul tak? Oh, betul juga tu. Oh, jadi maknanya idea dia sama je kan, kan? Ah, betul. Idea dia sama je. Eh? Uh, cuma kita pilih yang lebih mudahlah macam tulah eh ah ha, okey cikgu okeylah kami tunjukkan lah uh, okey cikgu sebagai langkah pertama uh, kita ambil fungsi f songsang ni cikgu kita cari songsangan dia jadi dengan cara kita ambil fungsi songsangan ni kita samakan dengan y kemudian kita tuliskan x dalam sebutan y kemudian cikgu akhirnya kita dapatlah tulis fungsi f ha, iaitu 5 tolak 3x per 2 tolak x. Jadi cikgu, lepas tu kita akan bandingkan lah cikgu dengan fungsi F ni untuk dapatkan PQ. Okey. Ha, tapi meh, boleh tak meh kita bandingkan terus kat sini meh? Boleh tak meh kata macam ni? P ialah uh, negatif 3. Ia sebab apa? Sebab ni PX kan? Ha, di sini tolak 3X kan jadi P lah negatif 3 lah. Manakala Q, Q ialah 5. Boleh tak meh katakan macam tu? Uh, boleh lah cikgu Eh tak boleh meh Tak boleh eh Pasal apa tau tak boleh Sebab bentuk dia tak serupa meh Bila kita nak bandingkan bekal ini Syaratnya ialah Bentuk dia mesti kena serupa Eh serupa lah cikgu Apa yang tak serupanya Eh tak serupa meh Amin tengok di sini Fungsi F ni kan Bawah dia kan X tolak 2 Kat sini kan 2 tolak X <laughs> Kan tak serupa Betul tak Oh, betul juga, betul. <laughs> tak berasan juga. Okey. Jadi macam mana Mia sekarang nak bagi serupa? Kalau nak bagi serupa cikgu, maknanya yang fungsi F yang kita dapat ni, dia punya bawah ni 2 tolak X jadi kena jadi X tolak 2 lah cikgu kan? Hmm, betul. Jadi nak buat macam mana? Kalau macam tu cikgu nak jadikan dia X tolak 2, kita darabkan dengan negatif 1 per negatif 1 lah cikgu. Hmm, bijak pun. Okey. Ha, betul kan? Kita darabkan negatif 1 per negatif 1. Okey, nanti dia akan jadi macam ni lah. Tahu tak? Ha, ah, dia akan jadilah 3x tolak 5 per x tolak 2. Betul tak? Hmm, betul juga betul. Okey, kemudian eh, kita banding perkali. Eh? Ya? Ah, ha, kan? kan dah serupa dah semua ni. Oleh itu, Px akan sama dengan 3x. Maka daripada sini kita dapat P sama dengan 3. Eh? Dan Q sama dengan negatif 5. Okey, seterusnya eh, untuk soalan B pula. Ha, ah, cari nilai bagi F songsang kuasa 2, 2. Hmm. Macam eh, Amin nak tunjuk ke cikgu nak tunjuk? Ah, uh, ni cikgu tunjuklah cikgu. Uh, boleh meh. Okey, soalan B, dia kata apa? Cari f song sang kuasa 2 2. Hmm, f song sang kuasa 2 ini bermaksud fungsi gubahan antara f song sang dengan f song sang. Ah, uh, tu maksudnya eh. Nampak tak di sini kita memerlukan f song sang 2. Ah, uh, oleh itu meh, uh, kita dapatkan f song sang 2 eh. Ha, hmm, di ruang yang lain lah sini. F songsang 2 caranya ialah gantikanlah X dengan 2 dalam fungsi songsang F ni. Kan? Akhirnya dapatlah satu nilainya. Ha, uh, oleh itu kita gantikan eh. F songsang 2 ni adalah 1. Okey. Jadi langkah seterusnya ialah F songsang 1 pula. Hmm. Gantikanlah X dengan 1. Hmm, akhirnya dapatlah. Itulah jawapan dia. iaitu 3 per 2. Hmm, simple je pun. Eh? Macam mana boleh? Uh, boleh juga boleh. Okey, mas. Terusnya untuk soalan nombor lima ya. Okey, berdasarkan kepada rajah fungsi di atas cari GX. Hmm, Okey. Cuba, cuba kita tengok mas. gambar rajah yang diberikan di sini ya. Uh, diberikan di sini uh, tiga set A, B dan C. Okey, set A dan set B dihubungkan oleh fungsi F. Manakala set B ke set C dihubungkan oleh fungsi G. Hmm, Okey ya. Kemudian di sini uh, X objek X dipetakan kepada 3X tambah 2 di bawah fungsi F. Okey, kemudian 3X tambah 2 ini sudah jadi objek kepada fungsi G. ya. Eh? Jadi 3X tambah 2 ini akan dipetakan kepada 12X tambah 5 di bawah fungsi G. Uh, yang itulah maklumat yang dapat kita lihat. Eh. Okey, amin nak kerti tak macam mana nak selesaikan ni? Oh, tak dapat bayangan lah cikgu. <laughs> Okey, tak apa. Cikgu tunjukkan eh. Okey, daripada maklumat di sini, eh, sebenarnya kita boleh tulis dalam bentuk tata tanda fungsi. Hmm, eh? Ini gambar raja anak panah kita panggil. Eh? Jadi, daripada sini, eh, kita dapat tuliskan sebagai fx sama dengan 3x tambah 2. Ha, ah, Mereka faham tak ini? Ha, ah, faham juga ini, faham. Okey, bagus. Kemudian, daripada sini juga, eh, untuk fungsi g, kita boleh tulis seperti ini. Uh, G objeknya ialah 3x tambah 2 Okey, dipetakan kepada 12x tambah 5 jadi kita tulis seperti inilah sebagai tata tanda fungsi dia jadi sekarang meh kita diminta untuk menentukan fungsi Gx hmm, jadi macam mana cara dia meh? ha, ah, tengok betul-betul eh? Okey, di sini uh, kita kena ambil objek 3x tambah 2 ni meh. Uh, kita tuliskan objek ini meh sebagai y. Hmm, jadi 3x tambah 2 sama dengan y. Kemudian kita tuliskan x dalam sebutan y. Kemudian kita ambil uh, fungsi g yang ada ni tadi. Okey, 3x tambah 2 ini kita gantikan dengan y. Okey, manakala x, ah uh, 12x ni kan. X ni kita mesti tulis dalam sebutan y. Oleh itu, x ni kita gantikan dengan y tolak 2/3. Ah, kenapa kita kena buat macam ni? Sebab fungsi ini ah, dinyatakan dalam sebutan Y. Sini GY kan? Maka sebelah kanan ni mesti dalam sebutan Y. Itulah sebabnya kita gantikan X ini dalam sebutan Y. Boleh sangat tu? Oh, Okey, boleh juga. Boleh, boleh. Okey, jadi kemudian kita ringkaskan. Meh. Kita potonglah 3 dengan 12 apa semua ni. Kita ringkaskan. Akhirnya uh, kita dapat 4Y tolak 3. Ha, inilah dia fungsi GY. Tapi yang dia nak ialah GX. Ha, yang tu mudahlah. Bila nak GX, kita gantikan je Y tu dengan X. Ha, maka akhirnya dapatlah GX sama dengan 4X solat 3. Hmm, okay, boleh. man. Untuk soalan yang ke-6 ya. Satu fungsi F ditakrifkan oleh Fx sama dengan X per X tambah 1 ya. Eh. Kemudian buktikan bahawa F kuasa 2X sama dengan X per 2X tambah 1. Okey, seterusnya ungkapkan dalam bentuk yang serupa bagi f kuasa 3 dan juga f kuasa n. Okey. Jadi di sini we ada dua perkara yang perlu kita lakukan di sini. Yang pertama iaitu buktikan eh bahawa f kuasa 2x ini sama dengan x/2x tambah 1. Okey, macam mana cara dia? Kita tahu bahawa f kuasa 2 ini bermakna f f iaitu fungsi gubahan antara f dengan f yang juga kita panggil sebagai fungsi berulang. Hmm, boleh kan? kan? Ha, boleh juga boleh. Okey, jadi langkah seterusnya kita gantikan fx ini. ya. Eh. Hmm, fx ini adalah x per x tambah 1. Okey, kemudian kan x per x tambah 1 ini akan menjadi objek kepada fungsi f ini. Maknanya di sini x ini akan digantikan dengan x per x tambah 1. Begitu juga x yang di bawah ni perlu juga digantikan dengan X per X tambah 1. Maka nanti akan jadi seperti ini. Macam mana, meh? Setakat ini boleh? Ah ha, boleh juga boleh. Cuma nampak complicated juga, eh. <laughs> ha, yelah, kita tak ringkaskan lagi, eh. Okey, sekarang, meh, kita ringkaskan uh, ungkapan ini. Mudah saja macam mana cara kita nak ringkaskan, meh. Kita darabkan dengan X tambah 1 per X tambah 1. Hmm, X tambah 1 per X tambah 1 ni benda yang sama kan. Jadi maknanya ni kalau kita potong jadi 1 lah kan. Maknanya kat sini darab dengan 1 lah. Maksudnya eh. Jadi bila darab dengan 1 tu tak mengubah apa-apa maksud lah. Eh? Hmm, cikgu sebelum tu Amin nak tanya. Macam mana cikgu boleh timbul idea uh, X tambah 1 per X tambah 1 ni cikgu eh. Uh, Okey dia macam ni meh. Uh, Amir tengok eh, dalam ungkapan ni, yang kita nak hapuskan sekarang ialah ni, yang bawah ni, X tambah 1 kan. Uh, satu lagi yang bawah ni, X tambah 1 ni, betul tak? Okey, oleh itu meh, uh, itu sebab kita darabkan di sini X tambah 1 per X tambah 1. Macam itulah. Sebabnya, bila kita darabkan nanti, dia akan menghapuskan ni. Betul tak? Uh, sama juga yang ni, dia akan menghapuskan sini. Okey, jadi langkah seterusnya nanti akan jadi macam ni. ha, uh, nampak? Kan ni tinggal X lah kan, sebab X tambah 1 sini, X tambah 1 ni dah potong. Tinggal X lah. Ha, kemudian yang ni pula, bila darabkan dengan X tambah 1, ha, jadi X lah kat sini. Ha, kemudian meh ha, 1 ni kan akan darab dengan X tambah 1. Ha, akan dapat sini lah X tambah 1 ni. Ha, macam mana? Boleh, meh? Oh, okey juga. Okay. Boleh, boleh, boleh. Uh, mudah lah pula juga. Eh? <laughs> ha, macam tu Eh? Okey, jadi kemudian meh kita ringkaskan. Eh? Hmm. Ha, dapat lah. Jawapan dia X per 2X tambah 1 Seperti mana yang dia minta kita buktikan tu eh? ha, ah, Maka terbuktilah hmm, Seperti yang diberikan Ok, seterusnya eh? Untuk uh, Fungsi F kuasa 3 ni Amin uh, May nak tunjukkan tak? Ok, cikgu, amin try cikgu eh? Uh, ok, cikgu, F kuasa 3 ni cikgu uh, Bermaksud Fungsi gubahan F kuasa 2F cikgu uh, Kemudian seterusnya cikgu Kita gantikan Fx ni yaitu x per x tambah 1. Dan kemudian x per x tambah 1 ini cikgu akan menjadi objek kepada fungsi f kuasa 2 ni. Dan f kuasa 2 ni cikgu uh, yang kita dapat ni tadi lah. Maknanya kat sini cikgu kita akan gantikan x x ini dengan x per x tambah 1. Jadi dia akan jadi macam ni lah cikgu. Hmm, Okey ha, bagus. Uh, Mes terusnya meh macam mana meh nak mempermudahkan ni meh Ah ha, yang ni cikgu kita darabkan dengan x tambah 1 per x tambah 1 lah ya. Macam yang cikgu katakan tadi. Hmm, okey, bagus bagus. Okey, teruskan weh. Ha, ah seterusnya cikgu, kita darabkan yang atas ni darab dengan atas kita potong di sini, dapatlah sini x. Kemudian yang bawah cikgu kita potong di sini, dapatlah sini 2x. Kemudian satu ni kita darab dengan x tambah 1 cikgu, dapatlah x tambah 1 sini. Ah ha, akhirnya cikgu kita ringkaskan. Ha, uh, maka inilah cikgu jawapan dia. Untuk F kuasa 3X iaitu X per 3X tambah 1. Betul cikgu eh? Hmm, Okey, bagus-bagus. Betul eh? Okey, jadi meh. Ah, uh, untuk dapatkan F kuasa N ni, ah, uh, kita nak kata apa? Hmm, Amir boleh tak buat rumusan? F kuasa N tu macam mana? Hmm, apa yang Amir nampak cikgu kat sini? Uh, untuk F kuasa 2 ni cikgu, jawapan ni ialah X per 2X tambah 1. Kalau F kuasa 3 ni cikgu. Uh, jawapannya ialah X per 3 X tambah 1. Maknanya sini cikgu. Kalau F kuasa N. Dia akan jadi uh, X per N X tambah 1 lah cikgu. Betul tak cikgu? Ah, betul. Tepat sekali meh. Okey. Jadi maknanya sini. Kalau F kuasa N X. Dia akan sama dengan X per N X tambah 1. Uh, jadi dia mengikut pola F kuasa 2 dan juga F kuasa 3 macam mana yang Amir katakan tadi tu eh. Hmm, okey meh, bagus bagus. Jadi okay, okey eh. Okey meh, seterusnya soalan nombor 7 eh. Diberi fungsi f(x) sama dengan modulus x dan f(x) sama dengan x kuasa 4 bukan fungsi 1 dengan 1. Soalan A, tentukan syarat yang sesuai dalam domain F supaya fungsi baharu menjadi fungsi 1 dengan 1. Okey, soalan B daripada A. Cari fungsi songsang bagi setiap fungsi F itu. Hmm, macam mana? Amai faham soalan ni, Meh? <tik> tak faham, Meh. <Ibu. tik> Dia kata apa je, Meh? <tik> Okey, tak apa, Meh. Ha, hmm, soalan aras tinggi, Meh. Memang macam ni lah, eh. Okey. Tak apa, Meh. Kita perhalusi satu persatu. Ha, Meh fahamkan, Meh. Aa, di sini meh, kalau kita melihat fungsi ini seperti ini saja iaitu fx sama dengan modulus x dan fx sama dengan x kuasa 4 memang kita tak nampak gambaran dia eh. Jadi apa yang patut kita lihat ialah kita buat lakaran graf. Ah, jadi kan untuk fungsi-fungsi ini meh kalau kita lakarkan graf, ah inilah grafnya meh. Ah, yang bentuk v ni ini adalah graf bagi fx sama dengan modulus x. Ah, manakala yang melengkung ni ini adalah fx sama dengan x kuasa 4. Hmm, boleh sangat tu? Okey, boleh ke? Baik, kalau kita perhatikan di sini, kedua-dua fungsi ni merupakan bukan fungsi satu dengan satu. Eh? Ini adalah fungsi banyak dengan satu. Kan? Betul tak? Yang tu Amin tahu kan? Ha, yang tu Amin tahu juga. Okey. Jadi sekarang ni, supaya fungsi ini ha, daripada banyak kepada satu ini menjadi satu dengan satu. Hmm. Macam mana kita nak buat? Amir ada idea tak? Uh, memang tak ada idea lah <laughs> eh kenapa? Tak faham ke? Uh, faham, faham je tu. Tapi uh, masih blur juga. <laughs> Okey tak apa. Kita teruskan eh. Baik, daripada sini meh, uh, supaya fungsi ini menjadi satu dengan satu, maka kita ambil sebahagian saja daripada graf ini, iaitu kita ambil yang ni. Uh, nampaknya di sini bahagian graf ini, ini adalah fungsi satu dengan satu lah. Betul tak? Satu objek, satu image kan? Hmm, Okey juga betul-betul. Ah, ha, jadi maknanya, meh, apa yang boleh kita katakan di sini? Fungsi-fungsi ini akan menjadi satu dengan satu apabila kita pertimbangkan hanya untuk X lebih besar sama dengan kosong. Ah, ha, macam itulah. Maka inilah jawapannya. Okey, sekarang kita tengok balik kepada soalan tadi. Okey, tentukan syarat yang sesuai dalam domain F. Uh, domain F tu maksudnya merujuk pada paksi X lah. Iaitu uh, julat X lah. Itu maksudnya eh, supaya fungsi baru menjadi fungsi satu dengan satu. Uh, jadi maksudnya domain yang sesuai ialah X lebih besar sama dengan kosong. Oh, jadi maknanya ni jawapan dia lah je Ah, ha, inilah jawapan dia. Iaitu <laughs> syaratnya ialah X dari besar sama dengan kosong. Mek faham? Ah, ha, faham je faham, faham. Oh, macam tu cikgu, Eh? <laughs> Okey, seterusnya Mek. untuk soalan B, dia kata daripada A, cari fungsi songsang bagi setiap fungsi F itu. Jadi maknanya di sini, kita nak cari fungsi songsang bagi F yang memenuhi syarat yang ini tadi x lebih besar daripada kosong tu. Okey, jadi macam mana cara dia kita ambillah fungsi fx sama dengan modulus x ni dan modulus x ni kan kita pertimbangkan yang sebelah uh, kanan ini sajalah. Okey, jadi seterusnya kita cari fungsi song song seperti biasa meh kita ambil f sama dengan y kemudian tuliskan x dalam sebutan y dan akhirnya fungsi song songan x ini akan sama dengan x. Uh, Okey, jadi mananya inilah dia fungsi song songan bagi f ya. Okey, seterusnya kita nak cari fungsi songsangan bagi fx sama dengan x kuasa 4. Hmm, seperti biasa, samakan dengan y, kemudian kita tuliskan x dalam sebutan y. Okey, seterusnya, mari perhatikan di sini, x kuasa 4 sama dengan y. Kita nak buang kuasa 4 tu, caranya ialah kita kuasakan dengan 1 per 4 di sebelah kiri dan sebelah kanan. Dan akhirnya kita dapat tulis x dalam sebutan y sebagai x sama dengan y kuasa 1 per 4. Oleh itu, fungsi songsangan bagi fungsi F ini ialah X kuasa 1 per 4. Nah, itulah dia. Fungsi songsang bagi setiap fungsi F itu. Jangan, meh? Boleh, meh? Okey, meh. Seterusnya, untuk soalan nombor 8. Eh, suatu fungsi 1 dengan 1 F ditarifkan oleh Fx sama dengan X kuasa 2 tolak 2X untuk domain 1 hingga 3. Okey. Soalan A ialah lukiskan graf F dan nyatakan julat bagi F. Dan yang kedua, lukiskan graf fungsi songsangan F dan nyatakan domain bagi fungsi songsangan F. Seterusnya, daripada A dan B, apakah kesimpulan yang anda boleh buat? Ha, Okey, itu soalan dia. Eh? Macam mana, Meh? Boleh, Meh? Oh, macam mana, cikgu? Eh? saya <laughs> rasa belah, cikgu. Wish. Jangan macam tu meh nanti soalan SPM macam ni jangan blur-blur eh. Ha ah, okey cikgu okey aku. Ha ah, baik tak apa. Ha ah, cikgu tunjukkan eh. Baik, ambil fahamkan di sini. Okey. Fungsi yang diberikan ni, ambil tengok. Ha ah, ini adalah fungsi kuadratik. Ha ah, bila sebut fungsi kuadratik, graf dia akan melengkung ke atas macam tu kan. Bila melengkung macam ni, maka dia bukan fungsi satu dengan satu. Dia adalah fungsi banyak dengan satu kan? Ha, tetapi fungsi ini menjadi fungsi satu dengan satu. Ha, sebabnya kita pertimbangkan fungsi ini hanya dalam domain X 1 hingga 3. Nampak tak? Ha, itu sebab dia jadi satu dengan satu. Boleh cakap tu? Hmm, boleh boleh? Okey. Soalan A. Dia kata lukiskan graf F. Ha, jadi bila kata lukiskan, meh, kita perlukan kertas graf lah. Kita ambil kertas graf ni. Uh, lukiskan graf F. Okey, jadi kita lukiskan graf F meh. Ah, uh, inilah graf dia. Uh, sebenarnya meh graf ini ya, uh, dia akan melengkung ke bawah dan akan melengkung naik ke atas. Sebab dia kuadratik kan? Uh, tapi kita tak lukiskan semua keseluruhan graf ini sebab kita kena pertimbangkan domain. Domainnya lah 1 hingga 3. Maknanya graf ini hanya perlu kita tunjukkan dalam domain 1 hingga 3 ni. Hmm, di sinilah domain dia. Boleh meh setakat tu? Hmm, boleh juga boleh. Ah, ha, jadi mana meh ini adalah domain bagi graf f. Okey. Kemudian dia kata cari julat f ni. Ha, julat ni meh, dia merujuk kepada paksi y. Ah, ha, nampaknya di sini okey, nampak tak? Graf ni bahagian bawah sekali ialah -1 dan bahagian atas sekali ialah 3 kan aa, maka inilah julat f iaitu kita tulis sebagai fx ha, dia kurang daripada 3 lebih daripada negatif 1 maknanya julat f ini berada antara negatif 1 hingga 3 aa, itulah dia julat bagi f aa, Okay, memang, maka daripada sini okay, jawapan kepada soalan A itu julat bagi F ialah Ah, fx negatif 1 hingga 3. Okey, seterusnya kita tengok soalan B eh. Soalan B dia kata lukiskan graf f songsang dan nyatakan domain bagi f songsang tersebut. Baik, bila kita nak lukiskan graf f songsang, bagaimana cara dia? Okey, ambil ingat yang ni eh. Graf fungsi f songsang merupakan graf pantulan kepada garis lurus y sama dengan x. Hmm, okay. Jadi maknanya kita kena lukiskan garis Y sama dengan X dulu. Ha, ini adalah garis Y sama dengan X. Kemudian pantulan kepada graf F ini, ha, pastinya yang inilah. Betul tak? Ha, Okey juga. Okey, faham-faham. Okey, bagus. Okey. Jadi sekarang, eh, dia kata nyatakan domain. Ha, domain dia merujuk kepada paksi X. Ah, maka domain bagi graf fungsi song sang ini ialah ah, Dari sini lah Dari negatif hmm, 1 hingga 3 Maka domainnya ialah eh, Negatif 1 hingga 3 Maka kalau kita diminta untuk tentukan julat Bagi fungsi song sang ini ah, Inilah dia julat fungsi song sang Iaitu antara 1 hingga 3 eh. Jadi julat ingat eh, Julat merujuk kepada pasi Y Ah, maka inilah dia julat bagi fungsi songsangan. Hmm, iaitu fx dari 1 hingga 3. Jadi, maknanya meh kat sini, domain fungsi f songsang itu ialah ah, x antara negatif 1 hingga 3. Seterusnya, di sini dikata seterusnya daripada A dan B, uh, maknanya daripada dapatan kita ni tadi, apakah kesimpulan yang anda boleh buat? Hmm, Amir boleh buat tak kesimpulan ni? Ah, uh, cikgu apa yang main nampak kat sini? Uh, julat fungsi f ni cikgu iaitu fx antara negatif 1 hingga 3 ni dia sama dengan domain uh, fungsi songsangan dia cikgu eh. Ha, ah, okey bagus bagus. Lagi-lagi meh? Lagi, ah uh, satu lagi cikgu di sini, uh, domain bagi fungsi f ni iaitu 1 hingga 3 ni dia sama dengan julat bagi fungsi songsangan dia cikgu kat sini satu hingga tiga ni Ya itulah cikgu yang main nampak yes bagus me memang itulah me kesimpulannya eh iaitu julat fungsi f dia sama dengan domain fungsi songsangan dia baik kita tengok lagi sekali kat sini ah julat f ah yang ini kan negatif satu hingga tiga ni dia sama dengan domain f songsang jadi f songsang domain dia kat sini nampak dia sama kan Ha, ah, okay. Dan domain F, hmm, fungsi F, domain F yang ni, 1 hingga 3, dia sama dengan julat fungsi songsangan dia. 1 hingga 3 sini. Hmm, itulah yang dapat kita perhatikan. Eh. Maka itulah dia kesimpulan yang boleh kita buat. Hmm, macam mana? Okay. Hmm, boleh lah cikgu, tapi pening juga cikgu. Eh? Alam eh, biasalah tu eh. Nanti kita dah biasa, nanti tak ada apa masalah eh. Okey meh nampaknya sampai di sini dahulu untuk perbincangan kita dalam modul latihan SPM bagi tajuk fungsi ni ya. Ah eh. okey meh ame cari lagi lah meh eh jangan bergantung kepada lapan soalan ni je eh. Ah cari lagi soalan-soalan dari pelbagai sumber yang ada tu. Uh, supaya meh dapat menguasai dan mahir dalam menyelesaikan pelbagai masalah yang melibatkan fungsi ini. Okey meh kita jumpa lagi sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.